Slide seterusnya, okay, kena cari kesalahan ejaan imbuhan. Zafri, sebab awak tak buat ayat tadi kan? Okay, sekarang cari. Mana kesalahan ejaan atau imbuhan? Okay, ejaan dulu. Ejaan dulu eh. Korang jangan masuk imbuhan lagi. Ejaan. Tak boleh lari, orang tak boleh lari. Sebab cikgu dah sebut nama semua kan dalam ni tau. Tapi masih lagi yang macam senyap je juga. Amma, Alia, Asha. Okay. Come on, come on, come on. Okay, ejaan. Tu jasa bunyi. Okay. Korang tahu tak apa kesalahan ejaan dekat sini? Ramadan. Finally kita ada. Okay, betul. Abdul Rahman. Sila dropkan jawapan betul. Ramadan. Kata Amir. Ada jawapan lain? Ada jawapan lain tak? Okay, Ramadan, Abdul Rahman Haziman. So betul lah. Okay, Ramadan tu kita tukar jadi jawapan dia Ramadan. Tamir tau, dia tak ada H. Okay, Ramadan ni selalu orang ingat ada DH sebab apa tau? Sebab dia dalam apa tu dalam tulisan Jawi dia dot kan? Kan tu kan? Ejaan Ramadan. Okay, tapi dalam bahasa Melayu kita memang kita guna Ramadan tu D-A-N je, ejaan baru dia. Tak ada DH. Tapi kalau korang tengok buku lama-lama, ya betul. Memang diorang eja dengan Ramadan tu DH. Okay. Cuma yang terbaru ni Ramadan je. Ini soalan yang popular. Sama dengan takwa. Okay. Takwa pun dia bukan T-A-Q tau. Tapi D-T-A-K. Takwa. Ni pun ejaan. Korang boleh buat catatan lah kat situ tau. Dekat depan korang ada kertas tak? Ada buku tak? Okay. Korang boleh buat catatan. Okay. Kalau takwa pun T-A-K bukan T-A-Q. T-A-K-W-A-W-A. Okay. Guys yang lain-lain, kalau korang ada apa-apa korang nak share, korang boleh share kat sini. Okay. So next, kita cari kesalahan imbuhan. Okay. Imbuhan korang, apa yang korang rasa salah? Okay. Imbuhan dekat sini, apa yang korang rasa salah? Bulan Ramadan ialah bulan yang mampu mendidik umat Islam untuk mengamalkan makanan yang baik. Very clear sebenarnya kesalahan dia tak tahu. Faiz. Cikgu kan sebut nama ni sebenarnya. Okay, come on. Faiz, Amar, mengamalkan. Okay, Amir. Kalau Amir rasa mengamalkan, dia tukar jadi apa? Okay, cikgu panggil nama baru keluar eh. Okay, so betul. Makanan dia tukar jadi pemakanan. Okay. Faiz, Danish jawab pemakanan juga. Mendidik bukan Abdul Rahman. Okay, bukan mengamalkan Amir. So, jawapan ni ialah pemakanan. Makan tu jadi pemakanan. Sebab untuk mengamalkan takkan untuk mengamalkan makanan kan. Okay. So makanan tu kata nama. So untuk mengamalkan pemakanan lah. Okay. Okay, next. Okay, itulah jawapannya. Okay, cikgu dah sediakan jawapan. Okay, so next. Cari kesalahan ejaan dan imbuhan. Tapi sekarang kita kena cari kesalahan ejaan dulu. Okay, ejaan. Pesakit di hospital akan tertarik dengan alunan muzik yang gemersik dan benar-benar memautkan hati mereka. Okay, mana yang korang jumpa kesalahan ejaan? Gemersik, jadi gemersik. Okay, betul? Mei? Siapa yang tepat? Pesan tiba-tiba Shopee keluar ni. Okay. Okay, memautkan. Okay, Abdul Rahman jumpa ibuhan memautkan jadi memaut. Okay, good, betul? Benar-benar memaut hati eh. Okay, apa maksud memaut? Macam orang selalu cakap kan? Wajah wanita itu terpaut di hati saya. Tersangkut. Okay. Lebih kurang lama maksud dia. Okay, dia macam tersangkut ataupun kata macam menyentuh hati. Macam tu. Mempersonakan kot. Betul lah. Dia macam, kita macam, orang kata benda tu macam menyentuh hati kita lah. Okay. Amir pernah cakap wow juga eh. Okay. So, inilah jawapannya. Tada. Okay. So, next. Okay. Kesalahan ejaan dan imbuhan. Pada peringkat yang lebih atas dan lebih berautoriti, sudah pun ada terdengar bahawa permasalahan tersebut akan diberi perhatian segera. Okay. Sebenarnya hari ni semua yang soalan cikgu bagi kat korang ni, ini semua adalah soalan-soalan yang soalan-soalan daripada graf yang tinggi tau. Graf yang tinggi maksudnya soalan-soalan yang
dia memang betul-betul susah sebenarnya. Ha, so kalau korang dapat jumpa, so korang memang wow. Ha, okay. So, mana kesalahan ejaan? Berautoriti jadi berautoriti. Okay, Abdul Rahman, betul. Okay. So, next. Imbuhan. Okay, ejaan dah jumpa. Imbuhan, apa yang korang jumpa? Cari, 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 cari. Terdengar jadi didengar. Sudah pun ada didengar. Okay, tak boleh. Masalah. Masalah jadi apa, Danish? Oh, permasalahan jadi masalah. Eh, masa awal. Terdengar bahawa masalah tersebut. Okay, permasalahan kat sini tak ada masalah. Bukai. Bukai. Bukai jawapannya. Diberi jadi memberi pun. Bukai. Ha, bukan juga Abdul Rahman. Ha, okay, cikgu nak tengok siapa siapa jumpa. Sudah pun. Faiz. Ha, ni sudah pun nak jumpa ni. Sudah pun tu jadi rapat. Okay, Faiz. Kalau macam dia rapat. Okay. Oh, siap cakap ada lagi. Rapat ke jarak ke Faiz, itu bukan kesalahan imbuhan. Itu kita masuk dalam kategori kesalahan ejaan. Atas tinggi. Danish, jangan tukar jadi atas pergi jadi tinggi. Tu, itu kesalahan istilah. Okay. Diberikan. Amar jawab diberikan. Akan diberikan. Akan diberikan perhatian segera. Akan diberi perhatian tu tak ada masalah. Okay, dengar, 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 dengar. Okay, sudah pun ada dengar. Macam tergantunglah pula kan Ziman kan? Mendengar, sudah pun ada mendengar bahawa sudah pun ada mendengar. Tak kena pula. Sebenarnya kalau mendengar ni, Faiz kan, sebelum dia ada kata nama subjek. Sudah ada. Ideal, awak nak potong pun tu. Jadi ambil sudah ada. itu kan kesalahan imbuhan. Kalau kesalahan imbuhan ni kena fokus. Abdul Rahman, bukan permasalahan. Bukan teratas. Korang tak jumpa. Okeylah, cikgu bagi clue lah. Tengok korang begitu gigih mencari apa yang salah, apa yang salah. Okey. Terdengar tu. Yang salah adalah perkataan terdengar. Korang yang perempuan, cepat. Cik korang tunjukkan taring korang sendiri. Jangan kejutkan harimau sedang tidur kan. Okey, sekarang cikgu nak kejutkan harimau yang sedang tidur. Cuba korang bangun, letak jawapan. Bagi mata-mata student lelaki ni terjojol keluar. Macam, wow. Tengok perempuan ni. Tak ada-ada girl power tu. Come on lah. Mana perempuan ni? Mendengari bukan, mendengarkan pun bukan. Bukan nama. Bukan Haziman, bukan mendengari. Mendegari now, kalau nak aja mendengari, kena ada enzim. Okay. Sekarang korang give up tak? Give up tak? Korang aku lah. Korang surrender. Surrender and give up. Okay, kalau korang surrender, korang give up. Cikgu nak bagi jawapan. Didengarkan. Didengarkan pun bukan. Maksudnya korang, saya rasa korang takkan terfikir ni jawapan ni tau. Terdengar ni, dia kena tukar. Twist sikit je. Perkataan dasar dengar. Ya, Lia. Itulah jawapannya. Tara. Ish, cikgu rasa gembira gila. Okay. Soalan Natasha. Weh, memang betul lah. Budak perempuan tak boleh keluar. Sebab tu diorang diam je tau. Sekali diorang jawab, ambil kau. Wow. Okay. Terdengar jadi keningaran lah. Itulah pasal dah perempuan ni tengok je dulu. Bagi je dah lelaki, sapu dulu kan. Okay, okay. Sekarang cikgu dah tahu dah permainan. Permainan gegel-gegel dalam kelas ni. Kelas online ni. Okay, korang lelaki cepat. Permainan tradisional. Okay, ni macam istilah kan tata bahasa. Korang cari istilah dulu. Okay, permainan tradisional semakin dilupakan. Namun masih terdapat prakarsa untuk terus melestarikan sekaligus mengingatkan nostalgia atau dikaitkan dengan simbol budaya warisan. Okey, istilah. Korang cari istilah. Prakarsa jadi prajarak karsa. Abdul Rahman, kalau prakarsa jadi praja ada dash apa semua. Ini kesalahan ejaan kita panggil. Okey, tapi actually prakarsa tu betul tau. Pra memang ejaan dia kena rapat. Dia tak ada dash.
Okay. Tapi tak apa, macam cikgu cakap tadi lah, bila korang ada yang letak drop jawapan yang salah, benda ni belajar. Okay, melestarikan jadi dilestarikan. Danish, bangun. Kita bukan cari kesalahan imbuhan. Kita jangan cari kesalahan istilah. Istilah ni berkata tak sesuai tau. Korang kena tukar perkataan tu. Tukar, tukar. Melestarikan jadi dilestarikan, still tak tukar. Still kita ubah imbuhan je. Sekaligus, rapat mah. Ha, ini kesalahan eja kan? Kalau keluar macam ni. Okay, bukan. Okay. Ha? Tak apa-apa, usaha lagi, usaha lagi. Cikgu suka. Ha? Apa lagi korang rasa istilah? Ha. Tak apalah, kalau korang jumpa tatabahasa dulu pun tak apa, tak ada masalah. Korang boleh cakap, okay, tatabahasa ni apa yang salah? Okay, boleh, tak ada masalah. Okay, kalau korang rasa istilah susah. Amir kata nostalgia. Nostalgia tu kesalahan apa, Amir? Tukar kenangan. Nostalgia kenangan sama dah, Amir. Mengaitkan, mengaitkan. Okey, Amar, Nabil, dekatkan, tukar jadi mengaitkan, itu kesalahan imbuhan. Okey, so bukan, kita bukan nak tukar imbuhan, kita nak tukar terus perkataan tu. Kita tukar terus perkataan tu. Ha, okey. Mak cikgu cakap kalau cikgu mengajar kan, macam ajar satu rumah. Betul ke? Korang rasa? Semakin, Naziman, mana awak dapat semakin ni? Semakin jadi apa, Ziman? Kejut pada harimau. Okay. Harimau yang sedang tidur. Kamal bangun. Okay, gegel. Korang bangun sikit. Tunjukkan sikit. Lelaki budak sekarang ni, masalahnya budak lelaki kan. Istilah tak jumpa, tak tahu bahasa pun tak jumpa. Ha. Kan cikgu cakap, soalan memang susah gila. Kian, semakin jadi kian, bukan? Semakin yang kian, ada dua sama maksud. So tak ada masalah nak guna, Ziman. Okay. Girl, come on. Come on. Bangun and tunjukkan sikit apa yang salah kat situ. Permainan tradisional semakin dilupakan namun masih terdapat prakasa untuk terus melestarikan sekaligus mengingatkan nostalgia atau dikaitkan dengan simbol budaya warisan. Okay. Kami terhad tapi masih tak boleh mengalahkan Yuma. Lama cuba. Okay. Dilupakan jadi dilupuskan. Dilupakan mana? Dilupakan. Oh, bukan. Okay, cakap baik. Bukan, bukan lama. Eh. Cakap baik clue tau. Atau jadi Dan, bukan Haziman. Okay, cikgu bagi clue. Dia start daripada perkataan sekaligus sampai warisan. Okay, korang abaikan permainan sampai melestarikan tu. Okay, kat situ sebenarnya tak ada salah apa-apa pun. So, korang jangan cari kesalahan situ. Cikgu bagi clue kan ni. Korang cari kesalahan dekat sekaligus sampai warisan. Satu ada kesalahan imbuhan, satu kesalahan, sorry imbuhan pula, tak tahu, istilah satu tak bahasa. Ada orang kata mengingatkan jadi mengenangkan. Sekaligus mengenangkan nostalgia atau dikaitkan dengan simbol benda berasal. Betul ada ramai mengingatkan tapi dia bukan mengenangkan. Mengimbau. Mengimbau nostalgia. Okay, yang tu betul. Boleh guna. Okay. Tapi sebenarnya kalau kita ikut skema jawapan bukan mengimbau. Tapi sebenarnya boleh tau. Ha. Nice one. Okay. Awak pun dah ambil semangat harimau yang sedang tidur. Okay, itu kesalahan istilah. Okay, perkataan tersebut. Sebab korang perasan tak kat sini, dia nostalgia. So, nostalgia tu kenangan tau. So, kita nak mengembalikan. Sebenarnya jawapan ni mengembalikan. Ha, mengembalikan ataupun mengimbau macam jawab tadi mengimbaskan. Ha, bolehlah mengimbas nostalgia. Ha, boleh? Okay, Zafri, percubaan yang bagus. Mengimbaskan nostalgia. Boleh? Harimau mana satu? Okay. Okay. Korang tak jumpa lagi ni kesalahan tak tahu masa. Harimau dah tidur. Ha. So, orang-orang harimau je lah yang ada. Okay. Mana yang kesalahan tata bahasa? Okay. Cikgu bagi clue. Eh, cikgu tak nak bagi clue lah. Kira korang give up je lah ni. Cikgu bagi jawapan. Ha, inilah jawapannya. Okay, istilah tadi mengingatkan jadi mengembalikan. Tapi nak jawab mengimbau nostalgia boleh tau. Okay, so tapi paling tepat mengembalikan lah. Okay, lepas tu tata bahasa je. Korang tak pasal ni, budaya warisan. Mana ada budaya warisan? Kita cakap warisan budaya lah. Ha.
So ini kita panggil kesalahan tata bahasa sebab apa? Ini termasuk dalam kesalahan hukum DM. Macam pisang goreng, goreng pisang. Orang selalu cakap, Kak bagi RM2 goreng pisang, salah lah sebenarnya pisang goreng. Maksudnya kita macam hukum DM, kalau hukum DM, maksudnya yang diterangkan dulu baru menerangkan. So sebenarnya warisan dia ke depan, budaya baru kat belakang. Macam tu. Susah kan? Kan? Korang aku tak susah. Goreng pisang pun goreng pisang je lah. Janji pisang haha. Apa ya Adil? Boleh pula macam tu. Waktu saya tengah ngantuk tak nampak. Okay. Kan? Susah. Kan? Okay, tak apa cakap bagian senang-senang kat korang. Ha ni. Okay. Korang gegel-gegel apa tak? Ada ni. Puskat ialah tanda mata yang termurah yang boleh dibeli pelancong tetapi harganya bergantung dengan jenis dan saiz. Ini sebenarnya senang je. Mana kesalahan? Okay, ada ramai. Kecil-kecil senang kan? Terus jumpa. Okay, tanda mata. Tanda mata jadi apa? Del? Bukan jarak. Cendera mata. Betul, ada ramai. Tanda mata wujud ke tak perkataan tu? Mesti korang rasa macam tak wujud kan? Macam sebenarnya tanda mata wujud. Tapi, kita tak, tanda mata ni memang kita tak gunakan sebagai perkataan akademik. Tanda mata sebenarnya sama je maksud dengan cendera mata. Okay. Tapi cikgu ada satu soalan kebat tanya korang. Apa beza cendera mata dengan cendera hati? Danish cakap dengan jadi kepada. Bergantung kepada jenis. Okay, betul Danish Imran. Itu kesalahan tata bahasa. Okay. Nice. Okay, wow. Cikgu pun nak bagilah wow kat korang. Cendera hati dari hati. Cendera mata dari mata. Amin. Okay. Sebenarnya apa yang Amir cakap tu betul. Okay. Cendera mata ni sebab ada sikit lah cikgu nak tambah. Cendera mata ni maksudnya benda tu kekal di mata. Okay. Cendera hati tu maksudnya benda yang kekal di hati. Contohnya macam cendera mata korang bagi cikgu, korang bagi cikgu sekalung, apa? Rantai kalung ke, seutas kalung ke, korang bagi cikgu buku ke. Okay. Benda yang kekal kat mata cikgu, itu cendera mata. Tapi kalau kita nak bagi benda tu, tapi dia takkan kekal. Contoh macam bunga. Okay. Kita tak panggil cendera mata tau. Kita panggil cendera hati. Sebab apa? Benda tu kekal di hati. Tapi dia layu juga bunga tu. Sebab tu jangan bagilah bunga ke orang. Sebab benda tu dia tak kekal lah macam tu. Dia cuma kekal di hati je. Okay. Tak payah bagi kalau cikgu lah. Cikgu tak nak bunga. Cikgu nak duit. Kalau manusia, saya bagi je hati terus. Wow. Amin. Kalau manusia maksud awak macam mana tu? Okay. So dengan jadi kepada tu betul lah tau.